Dan sekarang ini kita ingin bawakan kepada anda selagi perkongsian kerana berdepan dengan pandemik COVID-19 ini pastinya cabaran yang sangat berbeza. Dan antara yang terkesan juga adalah sistem pendidikan di Malaysia. Jadi kita ingin berbicara berkenaan dengan pentaksiran kemasukan sekolah khusus. Untuk itu kita bawakan di studio kami sangat berbesar hati untuk menerima kunjungan uh, Encik Aidi Jantan, pengarah bahagian pengurusan sekolah berasrama penuh. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami Encik Aidi. Mungkin Uh, ramai yang tertanya-tanya, saya sendiri tertanya-tanya lah, apa itu sebenarnya sekolah khusus dan bagaimana sebenarnya pentaksiran baharu kemasukan ke sekolah khusus ni? sebab sekarang kita tahu COVID-19, uh, UPSR, PT3 juga uh, ditiadakan pada tahun ini. Kan? Ya. Terima kasih, Hanif. Yeah. Uh, sebelum ni memang tidak ada definasi sekolah khusus. Yeah. Sekolah khusus yang kita masukkan di sini adalah sekolah-sekolah di mana kemasukan murid dia uh, melalui pilihan dan penawaran. mana yeah. agensi yang yang mentadbir sekolah tersebut menawarkan kemasukan sama ada ke tingkatan 1 atau ke tingkatan 4. Ya. Jadi bagi tujuan pentaksiran kemasukan ke sekolah khusus ni kita mempunyai lebih kurang 226 buah sekolah uh -huh. yang bergabung di sini. Itu terdiri daripada 69 buah sekolah berasrama penuh. Okey. 60 buah sekolah menengah kebangsaan agama SNKA. Okey. Uh, itu untuk tekatan satu. manakala untuk tekatan empat termasuk dua tadi, kita ada juga 9 buah sekolah menengah teknik dan puluh 87 buah uh, sekolah menengah uh, college vocational. Okey. Uh, dan kita juga mendapat sokongan daripada uh, Mak tak tentera diraja. Walaupun Mak tak tentera diraja di bawah uh, pentadbiran Kementerian Pertahanan uh, Malaysia, tapi uh, MTD bersetuju untuk menggunakan pakai pentaksiran ini bagi hmm. Uh, pemilihan murid ke mantap tersebut. Mm -hmm. uh, jadi tujuan kita apabila kita melaksanakan pentasiran ini, murid-murid yeah. uh, ini akan dapat di, apa, kita dapat mengenal pasti potensi murid itu okay. dan dengan lebih baik lah. Mm -hmm. Okey, uh, ini adalah PKSK, pentaksiran kemasukan sekolah khusus. Kita tahu sebelum ini er uh, mekanisme kemasukan adalah dengan peperiksaan. Yeah. Adakah ia yang setara dengan uh, UPSR dan juga PT3 ini? Okey, pertama ni saya nak jelaskan di sini. Er lah. uh, PKSK hmm. tidak mengganti. Okey. Dia tidak mengganti sama ada ujian penilaian uh, sekolah rendah UPSR hmm. ataupun pentaksiran tingkatan 3, PT3. Yeah. Kita ada sasaran kita sasaran dia ialah murid-murid yang nak masuk, yang memohon, ingin memohon kemasukan ke sekolah sama penuh, uh, ke SMKA, uh, ke kolej vocational, ke sekolah penuh teknik dan juga MTD. Uh -huh. Jadi uh, pentaksiran ini merupakan satu instrumen uh, pentaksiran standar yang kita laksanakan secara berpusat. Uh, dan uh, of course lah, dia, mereka perlu memohon lebih dahulu yeah. dan kaedah-kaedah kaitan mohon dah, saya akan terangkan Bentar lagi lah. Mm -hmm. Okey, uh, format pentaksiran ini? So kita, pentaksiran ini ada tiga komponen utama. Mm -hmm. Komponen pertama ialah dari segi kita melihat kecerdasan insaniah. Okey, menarik. Pemohon-pohon. Mm -hmm. Yang mana kita ada menggunakan pakai elemen-elemen daripada kecerdasan emosi, emotional quotient. Kecerdasan rohani spiritual, yeah. spiritual quotient dan juga kecerdasan uh, isanya yeah. iaitu social skill mereka mm -hmm. uh, dari sini kita dapat menilai karakter murid tersebut okay. dan uh, selepas mereka menduduki in fact dia ada dua dua ujian yang sama pada masa yang sama mereka melaksanakan secara online iaitu untuk kecerdasan intelek pula. Yeah. Ini kita melangkumi IQ kecerdasan intelektual. Kemahiran murid untuk menjawab soalan-soalan uh, uh, tentang kefahaman hmm. uh, tentang pelajaran dan juga pengetahuan am mereka. Yeah. Uh, dan kita ada satu elemen baru yang sebelum ini tidak pernah diperkenalkan iaitu artikulasi penulisan. Okay. Di sini murid uh, perlu menulis satu karangan untuk tingkatan satu lebih uh, sekurang-kurangnya ...100 patah perkataan. Yeah untuk tingkatan 4, kemasukan tingkatan 4, dia lebih kurang 250 patah perkataan. Hmm, jadi, pemohon akan diuji secara sepenuhnya lah, eh, yeah. untuk masuki sekolah-sekolah khusus ni. Okey, Kita tahu sekarang takwim uh, persekolahan juga sedikit berubah dengan apa yang melanda dunia pada ketika ini. Mungkin tarikh permohonan untuk mereka yang menonton pada ketika ini, ibu bapa yang berminat, mungkin boleh mengetahui bagaimana? Okey, permohonan untuk kemasukan uh, ke sekolah-sekolah khusus ni. Mm -hmm. Kita akan buka pada 7 September ini. Yeah. dan ia akan tutup pada 2 Oktober. Ini untuk kedua-dua tingkatan 1, termasuk tingkatan 1 dan juga tingkatan 4. Okey. Mm -hmm. Jadi yang penting di sini ialah murid-murid yang berminat untuk masuk ke sekolah-sekolah ini okay. perlu memohon. Kalau dulu Uh, sistem permohonan dia berbeza dia mengikut uh, saluran permohonan bagi sekolah-sekolah tersebut tapi sekarang ia dirangkumi bersama-sama secara apa kita panggil single entry point Okay. jadi dia menggunakan platform yang sama dan ia boleh diakses melalui website uh, KPM lah mm -hmm. laman web kpm uh, moe.gov.my Khususnya kalau tingkatan 1, permohonannya pada spskt1.moe.gov.my manakala untuk tingkatan 4 ialah spskt4.moe.gov.my hmm, Maksudnya masuk saja dan uh, masukkan nombor MyKit atau MyCard sendiri? Ya. Kita, ya. Murid perlu uh, menggunakan MyKit atau MyCard masing-masing okay. dan juga MyCard Uh, penjaga utama. Okey. Uh, kerana ini uh, ia akan kita akan padankan dengan aplikasi pengkalan data uh, murid mm. yang dibangunkan oleh Kementerian Pendidikan. Ya. Yeah. So kita dapat padankan dan mana-mana murid yang uh, menepati kriteria permohonan mm -hmm. akan menduduki pentaksiran standard yang akan kita jalankan dalam bulan Oktober nanti. Okey, menarik. Okey, mungkin yang terakhirnya Encik Adi uh, melihat kepada ialah segalanya baru sekarang ini harapan dari pihak KPM sendiri berkaitan dengan pentaksiran pada kali ini? Silakan. Tu, so, seperti yang saya katakan tadi, ia terdiri dari tiga komponen. Yeah. Macam kecerdasan insannya. Dia melihat kepada kemahiran murid itu mengawal tingkah laku, mengawal perasaan dan juga bagaimana mereka berkomunikasi. Kerana ini amat penting apabila mereka duduk di sekolah yang berasrama. Ya. Yeah. Mereka duduk bersama-sama. Jadi, Uh, perlu menyesuaikan diri dengan keadaan di asrama tersebut. Mm -hmm. Manakala kalau kita lihat kecerdasan intelek, dia menguji tahap kognitif murid itu. Daripada kita lihat dari segi kefahaman murid, dari segi kemahiran dia untuk mengaplikasi mm. uh, apa yang telah dipelajari dan juga uh, apa saja bentuk uh, kemahiran kognitif yang diperlukan. Yeah. Dan artikulasi penulisan uh, memang uh, kita mula, -mula takut juga tak, kalau budak tingkatan murid tingkatan satu ni hmm. boleh tak dia menulis esei tapi setelah kita buat uh, satu uji lari ya yeah. kita dapati memang ia berkesan hmm dan kita gunakan artikulasi penulisan untuk mencungkil kreativiti, kreativiti betul. murid tersebut betul so harapan kita lah apabila kita guna pakai keseluruhan komponen-komponen ini kita dapat mengenal pasti murid yang dapat Uh, dia punya potensinya, kita yeah. dapat kenal pasti potensinya untuk ke sekolah yang dipilih tu. Betul. Dan saya percaya ini mungkin persediaan mereka juga untuk ke arah uh, satu cabaran yang lebih hebat dah di sekolah khusus ni. Encik Adi Jantan, terima kasih banyak-banyak. Uh, pengarah bahagian pengurusan sekolah berasrama penuh kerana sudi berkongsi berkenaan dengan pentaksiran baru uh, baharu kemasukan ke sekolah khusus tahun 2021. Semoga berjaya kita ucapkan. Okay, terima kasih. Uh, terima kasih sekali lagi.